السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid amma ba'd Alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita diberikan kesempatan untuk sama-sama menunaikan salat tarawih di malam yang ke-28 ni Uh, Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita semua keluar daripada bulan Ramadhan dalam keadaan diampunkan dan dihilangkan dosa-dosa kita. Insya Allah. Terima kasih kepada pihak penganjur yang sudi jemput saya. Uh, Ibu bahagia Ustaz Sobri Hanif saya nampak kat belakang. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Saya first time mai sini. Walaupun saya dilahirkan dan dibesarkan di Penang, tapi first time sampai ke sini sebab uh, 7-8 tahun kebelakangan ni saya jarang jarang berada di Penang uh, Alhamdulillah uh, Agak teruja lah juga bila sampai tengok bilangan yang yang sesak Ingatkan Maidin dengan Tesco yang sesak Udah mulai puasa ni Sini pun sesak juga So Alhamdulillah Izinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bertemu Baik uh, Asalnya saya Rancang untuk bagi tazkirah 5 minit 10 minit sebab biasanya di hujung-hujung puasa ni banyak benda yang kita nak buat kan kita nak masak kita nak kemas rumah kita nak bukan kita bini kita nak masak <laughs> nak kemas rumah nak siap baju anak-anak apa semua so saya biasanya saya tak panjangkan tapi uh, saya difahamkan yang uh, sebahagian daripada tuan-tuan dan puan-puan datang ni memang untuk mengambil sedikit sebanyak manfaat ilmu jadi makna kata memang dah bersedia lah untuk sebut satu tazkirah yang agak panjang jadi dengan itu saya pun tukar niat dan panjangkan lah sedikit insyaAllah tak panjang sangat kalau tuan-tuan rasa macam bosan ke apa orang bagi tahu kita berhenti Okey? baik uh, di hujung Ramadan ni saya cuma nak cerita memandangkan sepanjang bulan Ramadan kita telah banyak membaca Al-Quran mudah-mudahan kita banyak membaca Al-Quran Ataupun sekurang-kurangnya kita banyak baca Al-Quran daripada bulan-bulan yang lain Kalau bulan-bulan lain kita baca sikit Bulan Ramadhan ni lebih lah sikit Kalau bulan lain kita tak baca langsung Bulan Ramadhan ni kita baca lebih daripada yang tak baca langsung tu Macam mana pun Alhamdulillah bulan Ramadhan ni kita baca lebih Saya nak kongsikan sedikit tentang Satu sejarah yang paling penting Yang umat Islam semua kena tahu Tak boleh tak tahu Walaupun begitu, sejarah ini jarang disebut-sebut dan jarang diulas. Saya tak tahu kenapa. Dalam keadaan kita banyak cerita tentang sirah Nabi, tentang sirah para sahabat. Tapi kita kurang mengambil tahu tentang sejarah pembukuan Al-Quran. Macam mana Al-Quran tu dikompil dan sampai kepada kita pada hari ini. So, hari ini mungkin dalam... 30-40 minit ni saya nak cerita sedikit tentang Bagaimana Al-Quran tu sampai kepada kita Bagaimana Al-Quran duduk dalam mushaf Yang kita baca pada hari ini Sebelum kita mula Saya nak tanya satu soalan Al-Quran yang kita baca hari ini Sama tak macam Al-Quran yang Nabi baca? Ada beza tak yang kita baca dengan yang Nabi baca? Okey, nanti hujung kuliah kita akan jawab soalan ni Ada beza ataupun tak Baik Pertama sekali, kita semua tahu yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Turunkan berperingkat-peringkat, bukan turun seketui satu buku tu, tapi turun berperingkat-peringkat. Turun sedikit, tiga empat ayat. Nanti ada satu peristiwa, turun lagi tiga empat ayat. Uh, Nabi berlaku sesuatu dalam hidup Nabi, turun lagi tiga empat ayat. Nabi sedih, turun ayat bagi tenang Nabi. Nabi marah, turun ayat bagi Nabi reda. Nabi seronok dan sebahagiannya. Jadi Al-Quran ni turun berperingkat-peringkat. Yang tu kita semua tahu. Tapi yang ramai di antara kita tak tahu. Al-Quran asalnya, dia turun bukan dengan satu cara baca sahaja. Dia tak turun macam tu. Tetapi Al-Quran, masa dia turun mula-mula, ataupun masa Allah SWT turunkan Al-Quran, dia ada tujuh macam cara baca. Bukan tujuh naskah Al-Quran, tetapi ada sebahagian ayat boleh dibaca dengan cara yang berbeza. Bila digabungkan semua, dia ada tujuh cara baca. Allah turunkan dengan tujuh cara. Untuk meraihkan kaum-kaum Arab yang berbeza-beza. Macam kitalah. Kita nak bagi nasihat dekat orang. Kita nak kata, uh, sila berkelakuan baik. Zaman tu belum ada bahasa yang standardized. Belum ada bahasa yang macam bahasa Melayu baku ni. Orang Kedah dia ada bahasa Kedah. Orang Penang dia ada bahasa Penang. Orang Kelantan Terengganu ada bahasa dia. Orang Sabah Sarawak ada bahasa dia. Orang tak tahu mana satu bahasa yang dianggap bahasa apa orang kata, bahasa rasmi. Arab pun macam tu juga zaman tu. Jadi bila kita nak kata, sila berkelakuan baik. Dekat Penang kita kata macam mana? Kita kata, hang buat perangai yang elok. Ha? Ha, kita kata, hang buat perangai yang elok. Di tempat lain, cara cakap dia lain. sila beratur untuk menaiki bas kita kat Penang kita kata beratur sebelum naik bas kan me kat depan tu menaiki tak ada dalam kamus Penang tak ada menaiki ni semua panjang kita kata beratur sebelum naik bas di tempat lain orang kata sila beratur sebelum menaiki bas ada di tempat lain dia tak boleh sebut bas lidah dia keras dia kena kata bah dia bah ya tak, tak kelantan ke mana ke tak tak, tak lah. yang penting asalnya bila Al-Quran turun, Al-Quran turun meraihkan bangsa-bangsa Arab yang berbeza. Ada tujuh bahasa. Kadang-kadang, satu ayat, di dalamnya ada perkataan yang berbeza. Iza ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu. Mai seorang sahabat lain pula, Nabi baca, Iza ja'akum fasiqum binaba'in fatasabbatu. Jadi fatabayyanu. Ini fatasabbatu. Maksudnya sama. Tetapi dia turun dengan beberapa sebutan yang berbeza. Baik. Bahkan di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah satu ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dia duduk di belakang satu orang sahabat yang sedang solat. Sahabat tu baca al-Quran, Umar tak puas hati. Umar kata, "Bukan macam ni Nabi ajak aku baca al-Quran. Hang baca ni cara tak betul, yang ni lain." Umar sabar juga dia tunggu sampai dia tu habis semayang habis semayang Umar tarik baju dia ikut aku jumpa Nabi kita kenapa betul hang punya bacaan tak berapa betul Umar datang dengan satu orang sahabat mereka berdua pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam Umar kata ya Rasulullah kawan ni baca Quran tak betul kenapa betul dia punya bacaan ini bukan isu kecil isu besar mana boleh dalam solat baca salah salah baca dalam solat Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kat kawan tu, hang baca. Dia pun baca. Bila dia baca, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, begitulah al-Quran diturunkan. Nabi kata Kak Umar pula, hang punya turn baca. Dia pun baca. Apabila dia baca, habis dia baca, Nabi kata begitulah al-Quran diturunkan. Unzila al-Quran wa ala sab'ati ahrufin. Sesungguhnya al-Quran diturunkan dengan tujuh bahasa ataupun tujuh huruf. Faqra'u mata yassara minhu. Bacalah yang mana kamu suka. Yang mana senang kamu nak baca, kamu baca. So itu di zaman Nabi. Semua orang baca. Sahabat ni dengar dengan Nabi satu macam, sahabat yang lagi satu dengar dengan Nabi macam lain, depa pun, pun baca. Sebenarnya isu dia sama macam kita. Sebab sebutan orang tak sama ada perkataan yang orang tak boleh sebut. S-U-K-A. Kita baca suka. Ada orang dia S-U-K-A. Jadi suka. Tak tak boleh ubah. Eja sama. Sebut lain. Arab juga jadi isu yang sama. Ada perkataan yang dia pun tak boleh nak sebut. So, bila Al-Quran turun, Nabi raikan semua bangsa Arab. Quraish baca cara Quraish, Huzail baca cara Huzail Bani Tamim baca cara Bani Tamim Begitulah kiranya Semua orang baca Bila turun Nabi SAW akan Bacakan dekat sebahagian sahabat Sebahagian sahabat ni hafal Nabi panggil sebahagian orang tulis Al-Quran Mereka ni tulis Al-Quran Begitulah sampai Nabi SAW Wafat Baik, Itu part first sekali Sampai Nabi wafat Setelah Nabi wafat Al-Quran begitulah ada ditulis di lembaran-lembaran kertas yang disimpan oleh sebahagian orang ada orang yang hafal setengah al-Quran ada orang yang hafal banyak ada orang yang hafal surah pendek-pendek macam kita macam-macam cara sampailah para sahabat mereka pergi perang banyak perang ketika tu lawan dengan orang murtad lawan dengan uh, pembukaan kota-kota Islam dan sebagainya dalam perang Yamamah salah satunya ramai orang hafal Quran mati mati dibunuh Lalu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dia dapat satu cetusan idea. Kata Sayyidina Umar, dia pergi jumpa Sayyidina Abu Bakar, masa tu Sayyidina Abu Bakar khalifah. Sayyidina Umar kata, "Wahai khalifah, kita tak boleh biarkan orang macam ni Al-Quran tanpa dibukukan. Sebab setiap kali pergi perang ramai orang mati." Kalau kita biarkan keadaan ni, akhirnya Al-Quran akan hilang. Zaman ni mungkin okey ramai orang hafal Al-Quran, ingatan orang bagus. Zaman akan datang nanti macam mana? Kalau Al-Quran tidak dibukukan, siapa nak simpan Al-Quran? Apa jawab Sayyidina Abu Bakar? Sayyidina Abu Bakar kata? Dia kata? Tak boleh. Yang ni, benda tak boleh buat. Pasal apa tak boleh buat? Pasal apa? Pasal Nabi tak buat. Yang aku tahu zaman Nabi ada orang hafal, ada orang tulis buku masing-masing, itu sahaja. Satu buku yang dikompile ada ayat first surah al-Fatihah sampai last surah An-Nas yang standardized version of Al-Quran yang tu aku tak tahu. Nabi tak suruh buat macam tu, tak boleh buat. Saidina Umar pujuk lagi. Dia pujuk, dia kata Bukan masalah Nabi buat ataupun Nabi tak buat Ada benda penting di sini Yang kita mesti jaga Iaitu jaga Al-Quran daripada hilang Maka dia pujuk, pujuk, dia pun bagi alasan yang bermacam-macam. Akhirnya, Sayyidina Abu Bakar pun setuju. Dia setuju dengan pandangan Sayyidina Umar. Okey, kita kena bukukan Al-Quran dalam satu mushaf. Maka mereka berdua pun pergi jumpa dengan siapa yang nak jadi ketua lajnah himpun Al-Quran. Mereka cari Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu sebab Zaid hujung sekali sebelum Nabi wafat dia hadir dan dia tahu susunan yang final surah mana depan surah mana belakang ayat mana dalam surah mana dia tahu dan dia hafal al-Quran dia tulis dan dia hafal maka Sayyidina Uwakar dengan Sayyidina Umar dua-dua orang pergi jumpa dengan Zaid bin Thabit boleh tak tolong satu kerja Hang ada satu jawatan sekarang Hang punya kerja Ambil Al-Quran Letak dalam satu naskah Kita simpan Kalau jadi apa-apa Kita ada simpanan ni Pada bila-bila masa Apa jawab Zaid? Zaid kata Ada nampak itu bukit Uhud Sikit punya besar punya bukit Nampak itu bukit Uhud Abu Bakar dan Umar kata Nampak-nampak bukit memang besar Nampak Zaid kata Kalau empat dua orang suruh aku angkat bukit tu pergi ubah letak kat tempat lain itu lebih aku sanggup daripada nak bukukan Al-Quran satu benda yang Nabi tak pernah buat Zaid kata aku tak mau buat para sahabat ketika tu nak ikut apa yang Nabi suruh Nabi tinggalkan Al-Quran dalam hati sebahagian orang dan juga dalam sebahagian kertas kertas yang berbeza-beza. Yang tu okey. Tapi sekarang kita nak simpan, letak dalam satu buku yang rasmi, itu Nabi tak buat. Mana boleh buat? Maka mereka pujuk Zaid. Mereka kata, macam-macam lah alasan. Zaman Nabi, Al-Quran sedang turun. Kalau kita buat buku siap-siap. Sekejap so, tiba-tiba Nabi kata, ayat ni letak tengah-tengah antara Ayat yang depan dengan ayat yang belakang. Nak buat macam mana? Ayat ni Nabi kata masukkan dalam surah ni. Susah. Sebab tu orang susun. Ikut susunan masing-masing. Sekarang Nabi dah wafat. Al-Quran dah sempurna. Tak boleh bertambah, tak boleh berkurang. Saya nak pegang Al-Quran ni senang sikit. Sebab kita tengah cerita pasal Al-Quran ni. Kan? So Al-Quran dah lengkap. Apabila dia dah lengkap, Bolehlah kita nak buat buku. Tak ada siapa boleh kata buat masuk ayat ni kat sini, tukar pergi ke sana. Maka pujuk punya pujuk akhirnya Zaid pun setuju. Okey, aku setuju. Apa mereka buat? Zaid bin Sabit tunggu di pintu masjid. Dia ada hafazan dia, dia ada tulisan dia. Setiap yang dia hafal tu dia simpan dekat dia. Semua orang datang bawakan ayat al-Quran yang dia hafal dan dia tulis. Satu orang datang bacakan ayat. Satu orang lagi pula datang kata betul, aku pernah dengar ayat yang sama Nabi baca. Satu orang datang bawa tulisan. Tengok, ni dua orang baca sama macam yang aku tulis daripada Nabi. Zaid kata, aku pun hafal benda yang sama. Aku pun tulis benda yang sama masuk dalam al-Quran. Masuk dalam nuskhah. Kalau mai satu orang, aku ada hafal satu ayat. Dia baca punya baca, orang lain kata, "Eh, kami tak pernah dengar pun." Hang seorang yang hafal Masuk tak masuk? Tak masuk Maksudnya Sama ada hafazan dia silap Ataupun Nabi kata kat dia benda lain Dia ingat Al-Quran Banyak kemungkinan lain Kalau tulis Baca satu ayat Tiba-tiba seorang hafal Ada satu tambah perkataan di tengah-tengah Orang lain tak tahu Terkeluar So, jadi yang dikumpul dalam mushaf zaman Abu Bakar Mestilah benda yang Zaid hafal. Benda yang Zaid tulis. Benda yang ada dua orang lain hafal. Dan ada orang lain tulis. Baru masuk dalam ni. Kalau mai cukup syarat dah. Ada orang hafal. Ada orang tulis. Zaid pun hafal. Zaid pun tulis. Tiba-tiba datang satu orang sahabat kata, Eh, ni bukan ayat Al-Quran ni. Masuk ke tak? Masuk. Majority rule Macam demokrasi kat lah Majority Kalau ramai kata masuk Masuk Tu yang jadi dengan Qul a'udhu bi rabbil falak Dan Qul a'udhu bi rabbil nas Time nak kumpul tu Abdullah bin Mas'ud kata Eh dua ni bukan Al-Quran Dua ni ruqyah Qul a'udhu bi rabbil falak Dengan Qul a'udhu bi rabbil nas ni Kami baca buat ruqyah sahaja Tapi sahabat lain kata Dah ini memang Al-Quran kami tulis, Nabi baca. Nabi baca dalam solat dan sebagainya. Akhirnya, masuk juga. So, sebelum kita sambung, kalau tuan-tuan belajar kelas fardu'in ke apa, apa kan, orang kata Al-Quran adalah kitab Allah. Kitab Allah. Yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Yang diriwayatkan secara mutawatir. Mutawatir tu maksud dia Mustahil berlaku penipuan, penambahan, pengurangan. Yang tu Al-Quran. Mutawatir di peringkat awal tu maksud dia apa? Bukan sahaja Zaid hafal. Ada orang lain juga hafal. Bukan sahaja hafal. Ada ditulis di dalam mushaf. Itu yang jadi mutawatir. Sebelum kita sambung, saya ada satu soalan. Bismillah. Bismillah kat depan, depan Al-Fatihah. Itu kira ayat ke bukan? Bismillah di depan. Surah Al-Fatihah. Ayat Al-Quran ke bukan? Ha? Imam Malik kata? Bukan ayat. Imam Syafi'i kata? Satu daripada ayat Al-Quran. Jadi? Oh, jawapan hebat. Tanya senang. Jawapan yang hang nak matahak mana? <laughs> Macam tu lah kira. <laughs> Baik. Ayat ke tak Ayat. Imam Malik kata bukan ayat Imam Syafi'i kata ayat Kata Ibn Arabi Al-Maliki Of course dia mazhab Maliki Ibn Arabi yang tulis kita Al-Ahkamul Quran Memandangkan dia mazhab Maliki Dia kata bukan ayat lah Tapi salah satu dalil dia Bagus Dia kata Setelah kita sepakat bahawa Al-Quran ini mestilah Diriwayatkan secara mutawatir Mutawatir Maksudnya tak ada khilaf dah Bismillah di depan setiap ayat ada khilaf. Di mana Imam Syafi'i kata ayat, Imam Malik kata bukan ayat. Maka kerana itu bismillah bukan mutawatir. Bismillah di depan Al-Fatihah ni. Dengan itu dia kata mazhab Maliki paling kuat. Apabila berlaku perbezaan pandangan, dia bukan ayat. Ala kulli hal saya tak mau masuk bab tu. Mutawatir yang saya nak cerita ni maksud mutawatir. Baik. Itu berlaku di zaman Abu Bakar. Jadi Zaid bin Sabit dia susun Al-Quran, tulis Al-Quran, ditulis dan disimpan berterusan begitu. Sampailah akhirnya ada satu mushaf yang telah lengkap disimpan di rumah Abu Bakar. Orang ramai macam biasa. Siapa yang hafal, bacalah apa yang dia hafal. Siapa yang tulis, bacalah apa yang dia tulis. Mushaf disimpan. Abu Bakar meninggal dunia Pergi zaman Umar Sampai di zaman Umar Sama juga macam biasa Semua orang baca ikut cara masing-masing Tujuh huruf yang pertama tadi tu Masih ada Yang ditulis dikompil satu saja Bahasa Quraisy. Tapi semua orang baca ikut cara masing-masing satu arahan yang sama, sila beratur sebelum menaiki bas. Orang Penang kata, beratok sebelum naik bas. Orang lain, saya tak pandai bahasa lain. Tapi, semua orang baca cara masing-masing. Orang Kufah, baca cara Kufah. Orang Basrah, cara ba baca cara Basrah. Orang Syam, baca cara Syam. Orang Yaman, baca cara Yaman. Berbeza. Sampailah, sekarang pekan dah besar. Orang dah pergi ke merata-rata tempat. Bila mereka bertemu, mereka bertemu ketika mereka nak yang orang ramai-ramai ni masa bila bertemu? Bertemu ketika Satu haji lah. Satu lagi selain daripada haji dan umrah. Ketika mereka pergi perang. Kenduri zaman tu dia tak bertemu. Dia panggil orang dekat-dekat ya. Kita yang kenduri panggil mana halau orang, orang semua kan. Baik. Pergi perang mereka bertemu. Malam nak perang. Apa jadi? Semua orang bagus. Niat baik semua orang baca Al-Quran. Ini zaman Umar. Perang lawan Azerbaijan masa tu. Baca Al-Quran. Bila baca-baca sampai dekat sebahagian ayat, orang kufah kata, "Eh, salah bacaan ni. Orang dia kata Madinah punya cara salah." Orang Madinah pula kata, "Dak hang punya yang salah." Orang Mekah pula kata, "Kami punya cara yang betul." Sebab Nabi Mekah ni tempat yang mulia, asalnya Islam turun di situ. Bacaan kami betul. Orang uh, di Irak kata tak Kami belajar dengan Abdullah bin Mas'ud Orang yang paling hebat Yang Nabi puji dia Yang belajar dengan Nabi Bacaan kami mesti betul Orang di Madinah pula tak Banyak sahabat Nabi duduk dekat tempat kami Bacaan kami mesti yang paling betul Sekarang bacaan siapa yang betul? Semua orang bergaduh Ramai-ramai orang bergaduh Kamu jangan degil kamu jangan degil. Satu orang kata. Satu orang lagi kata, tak, bukan kamu jangan degil. Hang jangan ketegak. Yang tu kata, kami punya yang betul. Degil. Bukan degil, ketegak. Satu orang pula kata, bukan ketegak. Hang jangan dia buat jorah. Bergaduh. Mana satu yang betul, mereka bergaduh. Akhirnya, satu orang sahabat Nabi SAW, yang bernama Abdullah bin uh, Abdullah bin Al Yaman bukan Huzaifah bin Al Yaman Huzaifah bin Al Yaman dia duduk dalam perang tu dia tinggalkan medan perang tak apalah hampa boleh perang esok aku ada benda yang lagi penting daripada perang dia balik ke Madinah dia pergi jumpa Umar Umar masih hidup ketika tu kata Huzaifah bin Yaman wahai Umar ada satu benda yang hang kena buat sekarang ni Hang kena satukan orang ramai supaya semua orang baca satu mushaf yang sama sahaja. Sorry, bukan zaman Omar. Zaman Osman. Omar pun dah meninggal ketika tu. Dia pergi jumpa Osman. Hang kena satukan orang semua supaya mereka baca satu mushaf. Kalau tidak, mereka akan berpecah sebagaimana orang Yahudi dengan Nasrani telah berpecah kerana kitab-kitab mereka. Yahudi bergaduh semua mazhab kata kitab dia betul. Nasrani sesama mereka bergaduh kata kitab mereka yang paling betul. Kata Huzaifah bin Yaman kepada Uthman bin Affan radhiyallahu anhuma kumpulkan orang dengan satu mushaf. Kalau tidak orang Islam akan berpecah. Mana boleh biar macam ni semua orang kata aku baca betul hang baca salah. Aku punya Quran yang betul hang punya Quran tak betul. Akhirnya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu dipanggil balik Zaid bin Thabit. Panggil Zaid bin Thabit balik tulis semula al-Quran ikut bacaan Quraisy yang betul-betul Quraisy satu tulisan yang sama aku tak nak ada masuk benda-benda lain al-Quran sahaja lengkapkan dengan tulisan Quraisy Zaid bin Sabit kata boleh bagi aku nuskah yang asal dulu tu yang tulis zaman Abu Bakar aku kopi balik yang paling lengkap yang lain-lain kita keluarkan ketika tu mushaf tu duduk ada di Hafsah Lepas Abu Bakar meninggal dunia, Abu Bakar tinggal ke Umar. Naskah tu. Lepas Umar meninggal dunia, Umar tinggal ke anak dia Hafsah. Osman pergi jumpa Hafsah, minta pinjam sikit. Mana kitab Al-Quran yang telah ditulis di zaman Abu Bakar dulu. Hafsah kata, nah ambil. Ambil. Tapi satu syarat. Lepas dah tulis kau, kopi, bagi balik. Jangan ambil terus. Ini tinggalan sejarah. Bapa aku tinggal daripada Abu Bakar. Bagi balik. Jangan ambil. Uthman kata okey lah kami tulis nanti kami bagi balik Bagi kepada Zaid bin Sabit dia tulis Bila sampai beza perkataan dan sebagainya Uthman bagi arahan sekali lagi kepada Zaid Ikut bahasa Quraisy. Sebab Quran turun kepada orang Quraisy. Bahasa lain yang bercanggah dengan Quraisy Keluarkan dia Bahasa Quraisy yang dipegang Dia pun tulis siap tulis Dah siap tulis, kata Sayyidina Uthman buat kopi Salin kitab sama yang Hangda tulis buat beberapa nuskah maka dia pun salin salin dengan beberapa orang sahabat buat beberapa nuskah apa yang mereka buat? Seri Osman ambil nuskah ni dia hantar pi ke setiap negara pergi ke Syam pergi ke Basrah pergi ke Kufah pergi ke Yaman pergi ke Mekah pergi ke Madinah ada enam tempat pergi ke semua tempat bawa nuskah dan bawa orang yang fasih dalam bahasa Quraisy pi ajak depa baca Al Quran pergi ke semua tempat ni. Lepas tu apa lagi berlaku ketika tu? Lepas dia hantar ni, dia kumpulkan semua tentera. Semua tentera pergi ke semua negeri orang Islam. Pergi buat apa? Cari mana-mana Quran yang kamu jumpa selain daripada ni, ni ni yang betul ni. Selain daripada rasam Uthmani ni, selain daripada ni, kamu jumpa mana-mana Quran, buat apa? Bakar lupuskan, hapuskan. Aku tak nak ada siapa-siapa pun baca melainkan dengan huruf Quraisy sahaja. Asalnya dia turun dengan tujuh bahasa. Sebab nak mempermudahkan orang. Tetapi lama kelamaan orang bergaduh kerana tujuh bahasa tu. Kata Serina Osman, hapuskan, lupuskan, bakar. Tinggal yang aku hantar ni saja. Kalau nak kopi ke apa ke, kopi daripada resam Osmani. Yang lain hilangkan. Maka ketika itu Para tentera pergi ke semua negara Mereka bakar dan mereka buang semua Al-Quran yang Bakar semua nuskah yang ada Yang tinggal hanyalah resam Osmani Dan satu lagi Iaitu Lagi satu Hafsah punya yang asal tu Sebab Osman janji dengan dia nak bagi balik Osman pun pergi hantar balik ke Hafsah Simpan balik yang punya ni Yang lain semua dibakar So itu berlaku di zaman Osman bin Affan radhiyallahu anhu. Baik. Uh, di zaman Uthman masih ada para sahabat yang baca cara lain lah yang dia baca berbeza dengan Uthman antaranya Abdullah bin Mas'ud dia duduk kat Kufah dia solat dia baca ikut cara dia para sahabat lama kelamaan orang yang kecil-kecil di zaman tu bukan sahabat mereka rasa confused pasal apa dia baca lain daripada nuskhah ni orang pergi mengadu ke Uthman Bismillah Orang pergi mengadu Abdullah bin Mas'ud jadi imam Dia baca lain Tak sama macam tulis dalam buku Osman panggil dia mengadap Pasal apa? tak baca ikut Rasam Osmani Bahasa Quraisy. Abdullah bin Mas'ud dia, dia orang Huzail Huzail ada bahasa dia sendiri Beza dia sikit-sikit lah Macam logat kita yang lain-lain Kata Abdullah bin Mas'ud La'an akra' biqira'ati man ahabba Ahabba ilayya min an akra' biqira'ati zaid dia kata, aku membaca Al-Quran mengikut kiraat orang yang aku suka, iaitu Nabi. Lebih aku sukai daripada aku baca Al-Quran mengikut kiraat Zaid bin Sabit. Ketika kami mengaji Al-Quran dengan Zaid bin, dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Zaid ni masih lagi budak kecil yang bermain di tangga rumah. Time tu kami dah mengaji Al-Quran. Aku akan baca apa yang aku dengar daripada Nabi. Abdullah bin Mas'ud pesan kat sahabat, "Pi tanya kepada sahabat-sahabat yang lain. Siapa yang lagi pandai Al-Quran, mai sini. Mereka semua tahu dia paling pandai. Semua orang tahu. Tak ada siapa boleh challenge dia. Bak tafsir, tak ada siapa boleh lawan dia ketika tu. Dan semua orang tahu. Dan dia pun tahu. Dia baca cara dia. Tapi lepas dia... Lepas dia meninggal dunia, lama kelamaan hilang semua tu. Lepas Hafsah meninggal dunia, naskah Hafsah juga hilang. Dibakar. Yang tinggal hanyalah resam Osmani. Baik. Resam Osmani yang sampai kat kita ni Asalnya zaman Osman Dia Tulisan dia tak ada baris dan tak ada titik Baris tak ada titik tak ada Tapi orang Quraisy Dan orang Arab mereka pandai baca Mereka tahulah Sampailah lepas zaman Ali Ketika itu orang lemah ilmu bahasa Ilmu Nahu dia down sikit Nahu ni maksudnya nak tahu baris hujung tu apa kita kata contohnya kita kata uh, qatala hikam qatala hikamun salman hikam bunuh salman contoh tali hikam dia tak bunuh orang dia maki orang ya sabba hikamun salman hikam maki salman kalau kita tukar baris sabba hikaman Salmanu. Salman pula yang maki hikam. Sekarang, aku punya turn pula maki hang. Bahasa Arab, baris hujung tu bagi kesan. Tapi zaman tu tak perlu. Sebab semua orang baca boleh faham. Sampailah selepas zaman sahabat, masuk zaman tabi'in, orang mula buat silap. Inna Allah bari'um minal musyrikin wa rasuluhu. Sesungguhnya Allah berlepas diri daripada orang musyrik. Allah berlepas daripada orang musyrik. Demikian juga Rasulnya. Ayat yang betul yang macam itulah. Inna allaha bari'um minal musyrikin wa rasuluhu. Allah berlepas. Tak ada kena mengena dengan musyrik. Demikian juga dengan Rasul. Ketika tu satu orang ulama dia dengar orang baca al-Quran, orang biasa baca, dia baca innallaha bari umminal musyriki wa rasulihi. Sesungguhnya Allah berlepas tak ada kena mengena dengan musyrik dan juga rasulnya. Ha, sekarang ni rasul geng baik ke geng jahat? Masuk geng jahat ikut bacaan ni. Salah. Patutnya Allah dengan rasul tak ada kena mengena dengan musyrik. Rasul tu mesti baris dhammah wa rasuluhu. Satu orang yang tak reti ilmu nahu dia pi baca wa rasulihi Allah berlepas daripada musyrik dan rasul dia sekali. Salah baca. Maka ketika itu satu orang ulama yang namanya Abdul Aswad Adu Ali. Dia kata ni tak boleh jadi. Dia pergi jumpa khalifah ketika tu, dia kata kat khalifah hantar satu orang yang paling pandai tulis. Mai duduk kat depan aku. Aku baca hang tulis. Dia pesan kat orang tu, kalau aku baca mulut aku terbuka, hang tak titik ke atas. Kalau aku baca mulut ke, tertutup, hang letak titik di bawah. Eh, di, di depan. Kalau aku baca ke bawah, hang tak titik di bawah. Zalikal kitabu. Kalau aku kata bu, hang letak titik sebelah ba tu. Kalau aku kata ba, hang letak titik ke atas ba. Kalau aku kata B hang letak titik dekat bawah bar tu. Nampak tak? Dia baca orang tu tulis. Zalika kaf pa. titik ke atas. Alkitabu titik ke depan. La titik ke atas. Raiba ke atas. Fihi. Ha macam tu. Letak titik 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 itu tanda asal. Maka di situ berlaku. Lepas tu mai zaman Hajjaj. Hajjaj ni panjang dah pula tu. Eh? Hajjah ni dia ni orang jahat. Dia bunuh ramai ulama. Dia bunuh Sa'id bin Jubail dan sebagainya. Tapi dia orang sayang Al-Quran. Dia cintakan Al-Quran. Kata Umar bin Abdul Aziz. Dia pernah kata, Hajjah adu Allah, musuh Allah. Aku tak pernah rasa ada hasad kepada Hajjah. Melainkan tiga benda yang aku rasa dia ni macam tiga benda ni aku rasa sedikit dia bagus. Apa benda tu? Pertama sekali, innahu yuhibbul Quran. Hajjaj cintakan Al-Quran. Yang kedua, Hajjaj dia memuliakan orang yang baca Al-Quran dan hafal Al-Quran. Dia bagi kat depa, dia permudahkan urusan mereka, dia angkat kedudukan mereka. Yang ketiga, kata Umar bin Abdul Aziz, sebelum Hajjaj mati, dia ucapkan uh, Allahumma ighfirli fa innani dha, fa inna haula dhannu annaka la taf'al ya allah ampunkan aku meskipun orang ramai menganggap engkau tidak akan mengampunkan aku saya bukan nak kata hajjaj baik dia memang jahat dia buat banyak kesalahan umar bin abdul aziz pun kata dia aduwullah musuh allah tapi kata umar bin abdul aziz yang ni tiga dia baik dia jaga al-quran dia muliakan orang yang jaga al-quran dan dia nak mati dia kata allahummaghfirli Fa innahum dhannu annaka la taf'al. Ya Allah, ampunkan aku meskipun mereka semua menyangka engkau takkan ampunkan aku. Baik, itu cerita pasal Hajjaj. Zaman Hajjaj um, ketika itu dikembangkan lagi ada baris yang elok-elok ada titik dalam al-Quran akhirnya sampailah kepada kita baik sikit saya nak sambung ini tricky sikit cerita ni setelah sampai kepada kita ni resam Uthmani ni sampailah nak baca resam Usmany ada lebih kurang 20 cara. Lebih lagi. Tapi dibaca dengan 20 cara baca yang berbeza. Sekarang 6 huruf tu dah hilang dah. 6 huruf dah hilang, tinggal satu huruf sahaja. Huruf Quraisy, bahasa Quraisy. Nak baca bahasa Quraisy yang ditulis dengan bahasa Quraisy, cara baca berbeza. Sebutan tu berbeza dia ada kesan daripada kesan daripada bahasa-bahasa lain pula juga setengah orang dia baca alai hum kalau mai alai lepas tu hamim dibaca hum setengah kampung arab pula tak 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 alai lepas alai mesti him kampung arab lain pula dia baca tak boleh tak boleh tak boleh lidah dia susah nak tutup dia kena buka lidah dia berat sikit nak tutup alaihimu macam kita lah tulis sama ain lam ya ha mim satu orang baca alaihum satu orang baca lagi alaihim satu orang baca lagi alaihimu eja sama baca sama sebut lain maka dengan itulah datang kepada kita qiraat semua qiraat yang sampai kepada kita ada 10 qiraat. Semua qiraat itu ada riwayat-riwayat dia dia sampai kepada kita. Semuanya bertepatan dengan mushaf ataupun resam Uthmani. Cara baca berbeza. Hajjaj dia orang Quraisy. Dia sayangkan bahasa Quraisy. Okey, dia sayang bahasa Quraisy. Apa dia buat? Lepas dia buat baris ni semua, dia dah buat baris, dia paksa orang mesti baca mengikut lenggok bahasa quraish. Ha part ni penting sikit tuan kena bagi perhatian. Mesti baca mengikut lenggok bahasa quraish, macam kami baca. Dia pesan kat semua orang macam tu. Baris dah ada, titik dah ada. Tapi bila dia paksa orang Kita bila dipaksa kadang-kadang kita saja nak buat benda yang selain daripada dipaksa tu empat so aku aku buat cara lain manusia macam tu pergi ke kufah antara qari yang hebat di kufah ni a'mash hadis dia tak apa-apa kuat tapi baca Quran dia hebat orang kata hajaj keluarkan arahan baca mengikut sebutan kami orang quraish a'mash kata aku baca ikut ibnu mas'ud suka hati aku dia tak ikut akhirnya walaupun hajaj tekan dan paksa orang baca mengikut bacaan quraish Quraisy ni maksudnya yang Nabi baca lah Bacaan bahasa Nabi Dalam beberapa bab yang tersebar Bukan bahasa Quraisy. Di ni orang kata Ketentuan Allah lah Ramai orang pada hari inilah Hampir majoriti orang Islam di dunia Islam Mereka baca mengikut Hafs daripada Asim Yang kita baca sekarang ni Hafs daripada Asim Baik Apakah begitu bacaan Nabi? Uh, Wallahu a'lam. Ada sebahagian te tempat yang Nabi tak baca macam tu. Tak baca macam kita baca ni. Contohnya di mana? Di Hamzah. Huruf Hamzah. Ini Imam Malik pun tekankan juga. Imam Malik kata, mesti ikut bacaan Quraisy. Hajjaj paksa orang ikut bacaan Quraisy. Bacaan Quraisy macam mana? Hamzah tak ada yang bunyi qata'. Semua wasal. Tak ada Hamzah yang ditahqiq, yang ditekankan. خلق السماوات, ون. السماوات, السماوات والأرض. إن الله خلق السماوات والأرض. قريش بس تسمعنا؟ إن الله خلق السماوات والأرض. إن الله خلق السماوات والأرض. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا ت لا تأخذه سنة كتابة ماذا نقولين لا تأخذه سنة أصل قريش بقى ماذا لا تأخذه سنة لا تأخذه سنة قل أعوذ برب الناس أصل بالهجة قريش Qul a'uudhu bi Nas. Innal mu'minina wal mu'minat Quraisy baca Innal mu'minina wal mu'minat Imam Malik kata aku nak orang baca macam ni tetapi ditakdirkan Allah yang tersebar sampai sekarang ni yang paling tersebar adalah bacaan Hafs Uh, Hafs daripada Asim Bukan di tempat tu Di tempat Hamzah tu Dia tak ikut bacaan Quraisy. Tapi ini termasuk Yang Nabi perakui Yang Nabi benarkan Sama ada Hamzah tu ditahkik Ditekankan Ataupun tak ditekankan Kedua-dua Nabi benarkan Tapi bacaan Nabi sendiri Hajjaj paksa orang Pakai bacaan tu Allah subhanahu wa ta'ala takdirkan yang tersebar di dunia Islam dalam bab Hamzah lah. Uh, bukan bacaan Quraisy. Jadi demikianlah tersebar qiraat ni semua tersebar sampai kepada kita pada hari ini. Orang semua baca mushaf uh, Hafs daripada Asim yang begini. Masih ada ramai orang yang belajar ilmu qiraat, mereka baca dengan cara-cara bacaan yang yang sedikit berbeza tetapi yang di, diamalkan di semua negara Islam macam baris yang duduk dalam mushaf ni lah. Asalnya, asalnya Arab sebahagian mereka, lidah mereka tak boleh nak perbetul dah. Yang tu cara dia sebut huruf. Al-Quran raikan dia. Contohkan kan satu tempat dekat Imalah. Imalah ni dia antara fathah dengan kasrah. Dia duduk tengah. Baris atas pun bukan. Bawah pun bukan. Di tengah. Kan kita baca Bismillah Majreha wa mursaha Majreha Bukan majra Majra pada atas Bukan Bukan majri Bukan bawah Dia duduk kat mana? Tengah Bismillah Majreha wa mursaha Baik ada sebahagian Arab Yang dia memang Kena sebut macam tu Dia tak boleh sebut cara lain Alif Lam Do Ha Ya maksurah Ya tak ada titik Orang baca Kita kata Wadduha Alif, waw, alif, lam, do, ha, ya, tak ada titik Sebahagian Arab baca Wadduha dia, dia tak boleh sebut atas Lidah dia memang tak boleh Nabi perakui kesemuanya Wadduha pun boleh Wadduha pun boleh Jadi Asalnya untuk meraihkan Arab yang berbeza-beza Tapi akhirnya dia dikembangkan Dia menjadi satu ilmu yang sangat cantik Iaitu ilmu kiraat Ilmu kiraat Sahabat Nabi tak kuasai semua kiraat semua orang baca satu cara ya. Tapi akhirnya orang kumpul, orang belajar, jadikan dia disiplin. Ada pakar-pakar yang dia kuasai ke semua cabang bahasa Arab yang berbeza ni. So saya berhenti setakat ni dulu. Di hujung-hujung Ramadan ni, kita kena ingat lah sejarah Al-Quran. Saya tengok tuan-tuan pun tak banyak yang bawa pen dan kertas. Saya percaya ingatan tuan-tuan sangat kuat. Jadi mudah-mudahan kita ingat dan sejarah ni kita ceritalah ke anak cucu kita ataupun kita simpan dalam jiwa kita setiap hari kita baca al-Quran sekurang-kurangnya kita tahu bagaimana al-Quran tu dibukukan dan bagaimana al-Quran tu sampai kepada kita kalau ada soalan kita buka soalan sikit sebelum tutup majlis allah <tuh> tak ada buat Mengapa Allah meletakkan ayat mutasyabihat dalam Al-Quran? Allah tak tahu ke sekarang akan berlaku perdebatan berkenaan perkara tersebut. Uh, mutasyabihat ada banyak maksud. Mutasyabihat. Salah satu maksud mutasyabihat yang di sana, uh, saya percaya yang dimaksudkan dengan soalan ni, ayat-ayat yang maksudnya tak jelas. Maksudnya, tak diketahui apa maksudnya. Baik. Kenapa Allah letakkan ayat mutasyabihat di dalam Al-Quran? Antara mutasyabihat di dalam al-Quran adalah alif lam mim, alif lam mim ra nun dan sebagainya. Kenapa Allah masukkan ayat tu? Itu salah satu seni bahasa Arab. Seni bahasa Arab untuk tarik perhatian orang untuk mendengar apa yang nak disebut selepas tu. Beza Arab dengan kita, bahasa Arab nak tarik perhatian Alif, Lam, Mim. Dhalikal kitab, la raiba fi hudalil muttaqin. Alif, Lam, Mim tu huruf-huruf dalam Al-Quran. Huruf-huruf biasa. Allah datangkan huruf tu nak tunjuk kat kita, Al-Quran ni turun dengan huruf-huruf ni lah yang kamu baca. Bila datang huruf-huruf tu, kemudian diceritakan ayat yang nak dimaksudkan. Bahasa kita, contohnya kita ada pantun. Pantun kita sebut dua rangkap yang tak ada kena-mengena tu. Nak cerita pasal pencuri, mula cerita pasal perahu ke apa ke. Lalai, oi pasal curi. Tak ada kena mengena. Tapi itu seni berbahasa. Kita ada pantun, Arab ada begitu. Tapi saya percaya soalan ni bukan tentang tu. Soalan ni tentang ayat-ayat yang membicarakan sifat-sifat Allah sebahagiannya. Yang orang tak tahu maksud. Kenapa dimaksudkan di dalam Al-Quran? Baik, sebenarnya Allah turunkan Al-Quran untuk bagi petunjuk kepada kita. Setiap ayat di dalam Al-Quran Dia ada mesej yang nak disampaikan kepada kita Sama ada kita nak ikut Ataupun kita tak mau ikut Sama ada kita nak letakkan akal kita lebih tinggi daripada Al-Quran Ataupun kita nak letakkan Al-Quran di atas Akal kita ikut Al-Quran Contoh eh, contoh ayat Apabila Allah Subhanahu Wa Taala kata, "Wakallam Allah Musa taklima." Allah berbicara dengan Musa dengan sebenar-benar bicara. Orang kata ini ayat mutasyabihat. Kita tanya pasal apa mutasyabihat? Sebab tak boleh. Nampak ah apa dia kata? Ahli falsafah kata kalau Allah berbicara dengan Musa maksudnya Allah buat something dan stop. Buat something dan stop. Kalau Allah buat something dan stop Maksudnya benda baru terjadi pada Allah Kalau benda baru terjadi kepada Allah Maksudnya Allah bukan Qadim Kalau Allah bukan Qadim Maksudnya ada sesuatu yang Qadim yang menentukan Bila start cakap, bila berhenti cakap Yang boleh cakap mereka kata jisim So pusing, punya pusing, punya pusing Ahli falsafah kata, tak, tak, tak Allah tak cakap dengan Musa Itu ahli falsafah Habis tu ayat Quran kata wa kallamallahu Musa taklima. Ha oh, di sini mereka berbeza pandangan. Sebahagian ahli falsafah kata al-Quran ni tak boleh pakai maknanya. Dia saja nak bagi tahu dekat Arab, Arab jahiliah yang akai depa takak tu je. Jadi al-Quran gunalah bahasa depa. Anggaplah Allah cakap dengan Musa sebenarnya tak cakap pun. Satu mazhab falsafah. Mazhab Ibn Sina. Mazhab yang kedua pula mazhab Ibn Rushd. Ibn Rushd kata, cakap tu maksudnya bukan cakap. Cakap tu maksudnya transfer information. Jadi, information yang Allah nak sampai kat, kat, kat Musa, sampai dekat Musa. Itulah maksud cakap. Mazhab kedua. Siapa punya mazhab? Ibn Rushd. Dia tolak Al-Quran? Tak, dia tak tolak. Tapi dia pusing-pusing-pusing, nampak macam, oh cakap tu maksud dia lain. Ahli kalam, satu kawasan. Yang kedua eh, itu ahli falsafah. Ahli kalam pula. Madhab Asy'irah. Apa Asy'irah kata? Sebenarnya Allah ciptakan makhluk. Makhluk tu yang cakap. Musa dengar. Kalamullah ada, sifat kalam tu ada. Tapi kalamullah tak ada permulaan, tak ada penghujung azali. Tapi yang Musa dengar ni bukan kalamullah. Allah cipta satu makhluk untuk sampaikan kalamullah. Musa pi dengar tu bukan Allah cakap tapi pokok tu yang cakap seolah macam ada satu recorder yang sampaikan kalamullah kepada Musa oh, ah, ini mutasyabihat ulama salaf apa mereka kata ini bukan mutasyabihat wa Allahu Musa taklima Allah berbicara dengan Musa dengan sebenar-benar bicara Allah berbicara hanya jangan pakai otak pi tambung kalau cakap maksudnya start maksudnya stop maksudnya zise maksudnya tak tak itu semua tak perlu. Bila Allah kata wa kallama Allahu Musa taklima Allah berbicara dengan Musa lah. Yang Musa dengar tu apa? Musa dengar tu kalamullah lah. Itu pendirian ulama salaf. Demikian juga dengan ayat-ayat yang lain. Kalau kita tengok ayat Al-Quran dan juga hadis-hadis tentang tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Semua jelas memberi maksud Allah tinggi di atas arash. Terlalu banyak ayat yang Allah tinggi di atas arash. Ahli kalam kata apa? Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Kalau tinggi, maksudnya mengambil tempat. Kalau mengambil tempat, maksudnya jisim. Hanya jisim yang mengambil tempat. Kalau jisim, maksudnya murakab, bergambung. Jisim tak boleh berdiri sendiri. Dia bergabung. Kalau bergabung, maksudnya ada benda yang mai gabung dia. Kalau begitu, dia bukan Tuhan. Dia makhluk. Punya panjang pusing. Nampak tak? Dia punya rantaian logik. Punya panjang. Akhirnya, Allah tak boleh berada di, di tempat. Kalau Allah tinggi di atas arash, tak boleh. Dia kata, ayat tu bukan pasal Allah tinggi di atas arash. Tapi kita kata, Al-Quran sebut Allah tinggi, Allah tinggilah. Al-Quran tak sebut Allah jisim. Allah bukan jisim. Al-Quran tak sebut Allah terbina daripada apa-apa jawahir. Allah tak terbina. Tapi Al-Quran kata Allah tinggi. Maka Allah tinggi. So, itu bab mutasyabihat. Kenapa berada di sana? Allah nak cerita kat kita tentang diri Allah. Allah ceritakan. Maka tanggungjawab orang beriman apa yang Allah cerita, dia terima. Inna Allah sami'un basir. Allah mendengar dan Allah melihat. Kita kata Allah dengar dan Allah lihat. Ni kita cakap ni kan. Allah sedang mendengar kita cakap. Mana kita tahu? Allah kata Allah mendengar. Kita jangan kata, eh tak boleh. Kalau dengar, ertinya Allah buat something. Kalau buat something, ertinya nanti dia stop. Kalau nanti dia stop, ertinya berlaku perubahan pada zat dia. Kalau berlaku perubahan pada zat dia, ertinya dia jisim. Woi, hampir jauh Mana? Sampai mana anak pusing? Allah kata Allah dengar. Allah dengar. Allah kata Allah lihat. Allah lihat. Itulah akidah fitrah. Akidah yang dikongsi oleh hampir kesemua agama. Orang Islam, kita angkat tangan, kita tahu yang Allah sedang mendengar permintaan kita. Orang Yahudi, bila dia doa, dia tahu Tuhan mendengar permintaan dia. Walaupun dia pergi cipta sifat-sifat yang yang salah bagi Tuhan, dia langgar perintah Tuhan tapi dia tahu Tuhan dengar. Orang Nasrani apabila dia berdoa, dia tahu Tuhan dengar doa dia. Meskipun dia telah sesat dalam mengikut jalan Tuhan, tapi ahli falsafah dia kata apa? Tuhan tak boleh dengar. Kalau Tuhan dengar, Tuhan sama macam makhluk. Sebab itulah mazhab falsafah adalah mazhab yang bercanggah dengan kesemua agama. Akhirnya mazhab falsafah nak kata Tuhan ni tak boleh sama dengan makhluk, maksudnya tak sama tak dengar, tak duduk di man, tidak berada di mana-mana, tidak lihat, tak buat apa-apa. Itu bukan ajaran agama. Agama mengajar Tuhan mencipta, Tuhan mentadbir, Tuhan mengatur, Tuhan mendengar, Tuhan melihat, Tuhan berkuasa. Ahli falsafah kata, oh, tak boleh, tak boleh. Itu semua tak boleh. Jadi balik kepada soalan kita ni, kenapa ayat ni ada perdebatan ada, tetapi ayat ini semua siapa yang baca al-Quran mengikut gaya bahasa bahasa Arab sebagaimana yang telah diterangkan oleh ulama-ulama salaf isu ni mudah untuk difahami ada benda yang kita tak tahu macam mana Allah mendengar mana kita nak tahu Allah tak sebut macam mana Allah melihat Allah tak sebut kita tak tahu tapi Allah cerita Allah dengar dan Allah lihat kita kata Allah dengar dan Allah lihat wallahu alam Dia kata, patutnya ayat, oh, ayat lagi banyak. Uh, bukan sekadar syiah. Asalnya ada banyak ayat Quran. Tetapi yang disusun dan disimpan adalah ayat-ayat yang diriwayatkan secara mutawatir. Di mana ayat-ayat yang lain sebahagiannya telah dimansuhkan bacaannya. Setiap kali Jibril datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril sampaikan al-Quran, Nabi dengar. Ada ketikanya ada ayat yang dimansuhkan bacaannya. Ayat rejam sebagai contoh dimansuhkan bacaannya di dalam al-Quran. Ada ayat yang sebenarnya bukan ayat. Sebahagian sahabat mereka hafal, orang lain tak hafal. Sebahagian daripada mereka hafal, mereka ingat ayat al-Quran tapi bukan. Tapi akhirnya apabila Al-Quran disimpan ataupun dikompil di zaman Uthman tidak ada seorang sahabat pun yang membantah ini adalah al-Quran. Tak ada siapa bantah. Abdullah bin Mas'ud dia baca cara lain walaupun begitu dia tahu yang Uthman compile ni adalah al-Quran yang turun kepada Nabi. Sayyidina Ali juga begitu. Ahlul Bait juga begitu. Hasan, Hussein dan sebagainya, isteri-isteri uh, Nabi semua setuju yang al-Quran ni adalah al-Quran yang turun, yang dibaca dan yang disimpan oleh Uthman sebagaimana turun kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu maksud mutawatir baik apabila Syiah kata tak ada lagi ayat-ayat lain yang terkeluar ertinya dia bercanggah dengan mutawatir dia bercanggah dengan kesepakatan sahabat pada ketika tu semua orang sepakat dah ini dia Quran kalau orang dakwa ada lagi selain daripada ni okey kalau orang dakwa ada lagi ayat maka itu bukan al-Quran yang pertama tapi betul ataupun tak betul ayat tu pernah diturunkan ha ini kita masuk dalam kaedah ilmu hadis ilmu hadis akan tentukan siapa yang kata begitu tengok rantaian perawi dia kalau rantaian perawi dia siqah maka dia masuk dalam bab hadis sahih betul tak betul benda tu berlaku betul berlaku betul tak betul diturunkan betul diturunkan sebab tu dia duduk dalam hadis sahih tapi boleh tak kita nak baca dalam Al-Quran? Tak boleh. Sebab yang kita baca di dalam solat adalah apa yang diriwayatkan secara mutawatir sahaja. Yang selain tak dibaca. Tetapi dakwaan syiah yang ada Al-Quran lain yang ada ayat yang banyak sebahagiannya sanat-sanat tu rawi-rawinya tidak dipercayai. Sebahagian besar tambahan-tambahan tu tak berluku Tapi saya ingat itu pun pandangan syiah Yang terdahulu Sekarang ni kebanyakan syiah sekarang hampir bersetuju yang inilah Al-Quran yang mereka pun baca juga. Al-Quran yang sama. Mereka pun tolaklah pandangan ekstremis mereka yang katakan bahawa ada ayat-ayat yang dihilangkan, ada ayat-ayat yang tidak dimasukkan. Itu ekstremis syiah lah. Tapi yang mereka baca di Iran, inilah. mushaf yang sama. Mereka pun baca ini juga. Wallahu a'lam. Okey kot lah, panjang Saya minta maaf sebab first time main bagi tajuk berat lah tajuk tentang sejarah pengumpulan al-Quran jadi mudah-mudahan tuan-tuan boleh ambil sedikit sebanyak manfaat. Uh, kalau mungkin tuan-tuan ada masa boleh uh, lanjutkan bacaan tentang penulisan al-Quran baca masing-masing untuk dapatkan maklumat yang lebih mendalam dan lebih terperinci. Mudah-mudahan Allah taala rahmati kita dan mudah-mudahan kita semua keluar daripada Ramadan diampunkan. Dan satu lagi tak akhir sebelum kita tutup majlis ni Nasihat untuk diri saya Dan saya selalu pesan dekat kawan-kawan juga Setiap kali Ramadan Kita tambah ibadat kita di bulan Ramadan Kita solat terawih Kita solat witir Kita solat dua rakaat sebelum subuh Kita solat duha Kita baca Al-Quran Kita sedekah dan sebagainya Tetapi kebiasaan kita setiap tahun Kita keluar Kita kembali macam hidup kita yang telah lalu Standard operation Kita kembali macam kita sebelum Ramadan Kalau di bulan Ramadan masjid penuh Lepas Ramadhan, sebiji. Sama macam sebelum Ramadhan. Ujian pertama, hari raya. Cek subuh hari raya. Hilang tu, tunggang-langgang semua. Siapa nak pasang samping dia, siapa nak pasang tudung tingkat, siapa nak masak. Masjid kurang. Demikian juga dengan ibadat-ibadat lain. Bulan Ramadhan, kita bagi makan ke orang, banyak makanan. Bulan lain, berhenti semua. So, bagus. Sebenarnya, di satu sudut, baguslah kita hidupkan Ramadhan dengan ibadat. Tapi di sudut lain... Apa yang Ramadan tinggalkan kat jiwa kita? Jadi saya menasihati kita bersama bawalah sesuatu untuk kita keluar daripada Ramadan. Kita tak payah cerita kat orang, mungkin kita segan nak cerita kat orang. Antara kita dengan Allah Taala, biar ada sesuatu yang kita bawa keluar daripada Ramadan ni. Kalau sebelum ni kita solat fardu cukup, di bulan Ramadan kita boleh solat tarawih dan witir 30 hari. Bawalah keluar witir tu keluar daripada bulan Ramadan buka pintu keluar daripada Ramadan tarik witir sama dengan kita witir hang ikut aku sepanjang tahun so sekurang-kurangnya tiga rakaat witir tu kita buat bawa lah dua rakaat sebelum subuh hang jom ikut aku keluar daripada Ramadan bawa something solat jemaah sedekah apa sahaja benda yang boleh dibawa keluar bawa lah ha? jangan kita keluar daripada pintu Ramadan buka-buka Ramadan hang duduk belakang Ma'a tahun depan hidup aku main lagi tak hidup Settle. Tak, jangan begitu. Sikit. Kita sama-sama muhasabah diri kita. Bawa lah sesuatu. Kalau tak banyak sikit, kalau tak sikit banyak. Supaya setiap tahun kita boleh bawa. Satu benda, satu benda, satu benda, satu benda. Kalau kita buat benda ni, untuk bertahun-tahun, banyaklah manfaat untuk kita. Dan kita tak tahu. Mungkin nanti di akhirat, ketika itu bila dibentangkan buku, Fa utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u orang kitabiyah. Orang-orang yang diberikan buku dengan tangan mereka mereka akan kata nah bacalah buku kamu. Nak kita tahu tangan kita baca tu. Oh Ramadan tahun 2018. Tahun ni sebenarnya aku start semayang witir selamat daripada azab. Kita tak tahu. Jadi di hujung ni semua orang termasuk diri saya sendiri planlah apa benda yang boleh kita bawa bersama dengan kita di luar Ramadan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala beri kepada kita taufik untuk terus beribadat dan terus mendekatkan diri kepada Allah aku luqawli hadha wa astaghfirullah li walakum wa lisairil muslimin Tuan Haji nak tutup majlis Kamu macam? kita tanggung majlis tu Eh? ok subhanakallahumma wa bihamdik Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh